Okay, ini soalan dari saya lah. Macam mana nak tahu lelaki tu addict dekat puan tu sebelum kahwin? Benda ni sepatut tanya time ta'aruf ataupun tidak? Sebab kita banyak isu lah kan pasal husband yang addict tu puan ni. Kadang-kadang isteri jadi mangsa, anak time kecil pun boleh jadi mangsa. Right. Faham? Ha, jadi macam mana? I understand. Okay. So this is tricky tau. This is tricky because number one, okay, kita go fundamental dulu. A few fundamentals, okay. Dalam Islam, dosa ni kita tak galakkan untuk ia diwar-warkan. Faham tak? Okay, faham. Terutamanya dosa yang dibuat secara senyap-senyap dalam your own privacy. Dan juga dosa yang you dah bertaubat and tinggalkan. Okay, tak digalakkan untuk why? Sebab fundamentally kita tak nak benda dosa itu dijadikan biasa. Kita tak nak orang jadi desensitized. Sampai orang ke tahap macam bila dengar je lelaki tu addicted to porn, dia macam biasalah lelaki. Ah, itu kita tak nak. Betul. When that happens, something wrong with society. When that happens, kita tak boleh rasa, you know, kebas dah dengan dosa. You know, ada hadis yang saya ni bukan ustaz tapi saya tahulah ada hadis tentang bagaimana seorang Muslim itu persepsi dia terhadap dosa. Persepsi dia terhadap dosa tu adalah ibarat ia benda yang besar dan berat. Walaupun dia tak kisah dosa kecil, dosa besar, dia tak buat sebarang klasifikasi dosa tu kecil atau besar. Dosa is dosa. Dan dia rasa benda tu besar regardless. Tapi orang yang tak kisah, dosa tu macam lalat kat hidung dia. Dia macam, macam tu je. So kita tak nak jadi macam tu. Right? So, hikmah dia sebalik kenapa kita tak war-warkan benda tu sangat. Supaya kita tak nak jadikan ia satu benda accepted. Okay? For one thing, there's a reason kenapa dia sembunyi-sembunyi. But dia pun tahu benda tu salah. Dia pun rasa bersalah buat benda tu. It's better for you to rasa bersalah buat benda tu daripada you bagi tahu dekat dia and tiba-tiba dia kata macam it's okay, tak apalah tu, and you rasa macam oh okay tengok porn eh. Oh kalau macam tu, no problem lah. That's a new problem pula akan berlaku.